Minta tolong apa, Mak? Iman tengah main game. Tolong ambilkan air boleh tak? Aduh, Mak ambillah sendiri. Mak panaslah, Mak penat ni. Aduh, yelah. Aduh, Mak ni. Ambil sendiri kan boleh. Iman tengah main game ni. Mesti ada timpa sesuatu dekat aku. Mak, nah ni air. Terima kasih. Eh, kenapa baju Iman kotor? Oh, tadi saya jatuh, Mak. Saya minta maaf, Mak, sebab saya derhaka kepada Mak. Tak apa. Mak sentiasa maafkan anak Mak. Jadi budak baik, ya. Okey, Mak. Dah. Duduklah sana, masuk. Mak. Hai guys, Assalamualaikum. Iman nak pesan ni, korang jangan sesekali derhaka kepada ibu bapa. Sebab antara dosa yang akan Allah balas di dunia apabila kita derhaka kepada mereka. Okay guys, bye.